siaran langsung melalui Facebook Live Ta'awud TV. Hubungi 073 491 221 dan 0819570447. Ta'awud Radio dan Ta'awud TV bawah jagaan Masjid Ta'awud Ta Bangun Suatu ketika dulu sebuah memori indah tercipta melukis sejarah warga <سؤال> رسول, الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله ربنا وبالاسلام احيانا وعلمنا بان نبقى تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشان فلم نظلم ولم نغدر ولم نستع لطغيانا نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا فلم نظلم ولم نغدر <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الذي من على من يشاء من عباده بطلب العلم الشرعي وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وصلى الله وسلم على القائل من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. احييكم بتحيه الاسلام تحيه مباركه من عند الله هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مسلمين مسلمات مؤمنين مؤمنات Ikhwan, akhawat, ibu bapa, saudara saudara-saudari sedang penonton yang dikasihi sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Taala pada hari ini hari Jumaat dapat kita mendapati berbagai nikmat Allah Subhanahu Wa Taala lagi yang masih kita bersama dengan nikmat Allah taala yang memberi kepada kita sama ada nikmatul Islam dan nikmatul iman dan juga segala nikmat yang masih dan juga sentiasa lagi Allah taala memberi kepada kita maka patutlah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita adalah seorang hamba Allah taala yang Allah taala utuskan kita untuk hidup dalam dunia ini tujuannya untuk nak beribadat kepadanya. Di antara ibadat yang kita kena ada sama ada dengan hati ibadat yang kita kena tunai buat dia buat dia dengan hati dan juga dengan perkataan juga iaitu syukur asyukru lillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur dalam hati kita, syukur dengan lidah kita, alhamdulillah dan juga syukur dengan dengan perbuatan kita dengan kita buat kebaikan tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat sedang penonton ibu bapa yang dikasihi sekalian alhamdulillah. Uh, semenjak lamalah na ruangan sunnati na, bagi saya ini ni na kita tidak berjumpa lama selepas daripada uh, ruangnya sunnati kita yang terakhir sekali itu tu kita mempelajari mempelajari akan kutubus sunnah naik bersakut dengan kitab-kitab hadis kitab-kitab sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam series yang bersakut dengan sunnah Nabi sallallahu kita mengenai dengan kitab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita Uh, belajar semasa itu di antara siri kitanya Kita belajar untuk nak kena akan uh, Kitab Sahihul Bukhari uh, Kitab Sahih Muslim uh, Dan juga kitab uh, Apa dia lagi? Kitab Sunan Abu Dawud Sunan At-Tirmidhi Sunan Nasai uh, Sunan Ibn Majah uh, Dan juga kitab-kitab lain lagi yang kita boleh kenal Katanya Eh, kitab seperti itu adalah kitab yang fuak-fuak ulama dia hipunkan akan hadis Nabi SAW. Eh, dapat kita sebagai orang yang belakir, umat Islam yang belakir ini, ni, eh, dapat kita boleh kenal, boleh belajar. Eh, maka kadang-kadang kita telah beramal. Walaupun kita tak belajar akan kitab sahih Bukhari, tapi kita telah beramal dengan kitab sahih Bukhari. Eh, kita kita beramal dengan hadis yang ada di dalam kitab sahabu Bukhari. Eh, sama ada mengenai dengan ibadat semaya kita banyak mana hadis-hadis yang yang sebut mengenai dengan gerak geri kita di dalam semaya hadis itu adalah hadis mari daripada sahih bukhari eh, dan juga berapa banyak hadis yang kita telah beramal dengan eh, hadis yang mana hadis itu adalah hadis yang berada di dalam kitab sahih muslim juga Ya, eh, jadi kita belajar dulu tu tu juga untuk kita nak kenal. Maka pada hari ini eh, ibu bapa yang dikasihi sekalian, kita akan belajar kitab yang baru Kita akan mulai pada hari ini Belajar kitab yang baru Iaitu kitab Al-Kabair Kitab Al-Kabair Sebuah kitab yang dikarekan oleh seorang ulama Al-Imam Al-Zahabi Al-Imam Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala Yang meninggal dunia pada tahun 748 Hijrah jadi Al-Kabair ni Apa dia maksud Al-Kabair Yang kita nak belajar iaitu Adalah sebuah kitab yang Al-Imam Yang Imam Zahabi Imam Al-Zahabi Nahipun Dosa-dosa besar Yang warik daripada Al-Quran Dan juga yang ada warik daripada nah, Hadis Nabi SAW Banyak mananya dosa-dosa besar Nah kita akan belajar melalui kitab ni lah. Eh, kita akan belajar dan juga mengenali melalui kitab ini melalui eh, melalui kitab ini eh, kita nak kita nak belajar nak kenal dosa-dosa besar ni eh, melalui kitab inilah katanya dosa yang pertama dosa besar yang pertama dosa besar yang kedua dosa besar yang ketiga eh, banyak mana dosa-dosa besar yang akan ada sebut di dalam kitab ini eh, itulah kita akan mula hari ini sebagai hari yang pertama. Eh, rujak rem seksa eh, series rujak bab yai, cak nang al kabair eh, ti prapan ru rub rum al imam al zahabi. Nah, kap ulama puru Islam. Nah, kap ti sejuit ne peti hijrah. kita nak kena sama-sama insya Allah. Jadi muslimin muslimat yang dikasihi Allah Allah Subhanahu wa taala sekalian Kitab ini adalah kitab yang dikarang oleh seorang tokoh ulama yang namanya Al-Imam Az-Zahabi Al rahimahullahu taala. Sedikit untuk kita nak kenal Imam Az-Zahabi ni pio. Eh kita nak kenal Imam Az-Zahabi ni siapa. Eh, nama dia adalah Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Uthman Ad-Dimashqi Al Az-Zahabi. Al Tu nama dia yang sebenar eh, nama dia yang sebenar iaitu gelaran dia Abu Abdullah bapa kepada Abdullah nama dia Muhammad bin Ahmad sebagai nama pak dia bin Uthman Ad-Dimashqi yang melahirkan iaitu di bandar Damaskus eh, Damas ni kalau bahasa Rusianya Damaskas yang mana hari ini adalah ibu kota mengluang bagi perhatian Syria Eh, Mengelung eh, negeri Syam ataupun negeri Syria eh, Negeri Syria sekarang ini adalah eh, Demas eh, Iaitu Damascus dengan bahasa Syia Itu tempat yang dia lahir Iaitu dia lahirnya dia wanaknya pada tahun 673 673 eh, me melahir dia di Damas di, di negeri Syria Dan juga meninggal dunia pada tahun 748 Hijrah ya eh, mati pada tahun 748 hijrah umur dia nya eh, yang ada eh, di dalam dunia ini eh, selama nya 75 tahun yang Allah Taala beri hidup dia di dalam dunia ini itu az-zahabi yang kadang-kadang kita tak kenal mana eh yang saya pilih hari ini pilih kita ni nak mari nak belajarnya satu saya rasa katanya saya rasa katanya tak jumpa mana eh ustaz-ustaz ataupun tempat kita ini ni guna kita ni ataupun ambil kita ni mari mengajar melalui majlis ilmi melalui halakah-halakah di masjid ataupun di mana-mana tempat kitab Al-Kabair bagi Al-Imam Al zahabi tidak, tidak tidak dikenali mana di tempat ataupun kawasan kita ini jadi tujuan saya ambil kitab Al-Kabair satunya untuk kita nak kenal kitab Al-Kabair untuk kita nak kenalnya kitab Al-Kabair kitab ni adalah kitab yang yang hebat lah dan eh, kita yang baik dan eh, kita yang patut kita kena belajar sehingga kita kena akan dosa-dosa besar yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan dosa besar itu sebab kepada Allah Taala janjinya eh, janji kepadanya iaitu neraka wallahi azbillahi min ini tujuan yang pertama tujuan yang keduanya untuk kita nak kenallah al imam az-zahabi ni eh, untuk kita boleh nak kenal nak boleh dengan nama we dengar acak-acak sikit Ya kerana apabila saya mari mengajar kita al-kabair eh, untuk nak kena akan dosa-dosa besar kita akan akan bersiri insya-Allah. Eh kita akan bersiri. Hari ini adalah kali yang pertama, kali yang kedua, kali yang ketiga dan juga kita akan berjalan akan jalan sama eh, mengaji akan kita al-kabair ini daripada dosa yang besar yang pertama, yang kedua, yang ketiga sehingga terusnya habis khatanya kita ini. Dan kita akan boleh kena eh, segala dosa-dosa yang disebutkan oleh al-imam az-zahabi di dalam kitab al-kabair dia ini jadi dia sebut dosa-dosa dari kita dari kitab dia ini 70 dosa ya eh, 70 dosa insyaallah kita tengoklah eh, kalaulah kita ada masa kita ada kesempatan satu kali perjumpaan kita satu kali kita mahu berjumpa kita mahu eh, setiap hari jumaat ini boleh jadi kita akan huraikan mengenakan eh, ya, satu ataupun dua kalau ada masalah lagi tiga dosa besar di dalam kitab dal, daripada kitab al kabair al imam al zahabi ini insya Allah nah hari ini kalau lah tak ada masa mana kita akan ya, nak cuba mukadim masa nikinya dan juga kita akan nak kena apa dia dosa yang pertama kalau ada masa, dosa yang kedua insya Allah dosa besar yang kedua yang disebut dan juga disusunkan

Eh, kerana dia adalah ulama yang tidak orang panggil tanya uh, yang yang kurang orang tak kenal tak kenal dia kurang eh, sedikit sangat orang yang tak kenal dia kalau lah orang yang mengaji eh, orang yang mengaji agama lah eh, kurang sangat yang tak kenal Al-Imam Al-Zahabi Rahimahullahu Ta'ala kalau lah orang yang mengaji agama kan kenal Imam Al-Zahabi eh, di segi apa di, di bidang tafsir ke di bidang hadis ka, di bidang sejarah ke dia akan kena al-imam az-zahabi Al kerana bagi dia ini ni tidak tidak syak lagi kata bahawa dia adalah seorang ulama yang ada karangan ada kitab-kitab yang dia tulis tu banyak nah kitab yang dia tulis yang dia himpun itu tu banyak yang mana kitab itu tu dan juga kitab itu tu terkenal dia panggil Ya, Terkenal terkena ni makna katanya penti rucak. Ya, tak syak katanya kita itu dikenali oleh kalangan umat Islam bahawa dia adalah kitab yang dikarenakan oleh al-Imam Az-Zahabi al, -Imam al rahimahullahu taala. Di antara kitab dianya iaitu Tarikhul Islam. Ya, kitab yang dikarenakan oleh al-Imam Az-Zahabi al, al rahimahullahu taala iaitu kitab Tarikhul Islam. Ya, kitab Tarikhul Islam ni lah mengenai dengan sejarah-sejarah Islam. Dan... Ya, dengan secara luas lah tidak tidak orang panggil ta, menetap hanya eh, mengenai dengan agama ataupun ulama sahaja yang mana kita tarikhul islam dia ini ni eh, jilid sebanyaknya tu 30 jilid camnun lem eh, Bilenge jumlah jilid sebuah kitab dia tu 30 nah buah samsip huk lem eh, jumlah kitab tarikhul islam di antara kitab dia juga ni iaitu Siyaru A'lamin Nubala. Siyaru A'lami An-Nubala yang tak syak lagi katanya kitab ini adalah kitab yang paling terkenal dan juga termasyhur sekali yang mana Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah taala dia tulis mengenai dengan ulama-ulama Islam ya, mulai daripada semenjak sahabat dan juga tabi'in ana murid sahabat dan juga atba' tabi'it tabi'in dan juga atba' tabi tabi'it tabi'in eh, sehingga sampai kepada eh, semasa Al-Imam Al zahabi iaitu korun yang ke yang ketujuh lah lebih kurangnya itu kitab Sir Al A'lamin Nubala yang mana setengah eh, setengah eh, orang panggil ta, to, taba'ah eh, setengah kanti pim itu tu tabak ke ia, dia itu tu eh, ada setengah tabak yang sapanya tu 30 eh, 30 jilid eh, 30 buah kitab ataupun setengah eh, tengah tabak ke akan sapa kepada 40 jilid pun ada juga siaru a'lamin nubala sebut habis nama seorang nama sungguh dia nama gapo eh riwayat hadis tok guru dia pia ratik nama sosok tok guru dia anak murid dia yang riwayat hadis ambil hadis daripada dia mengaji bersama dengan dia siapa ratik anak murid dia dan juga sana sana ulama alaihi eh, pujian ulama yang puji dia tu balah mana ratik hidup per riwayat mengenai dengan hidup per dia mengaji dia balah mana ratik Ya, eh, dia juga sehingganya sampai kepada kewafatan dia. Mati tu bila? Ya, eh, dia susung-sosa. Ya, susung-sosa. Eh, Wari sore demi sore, sore demi sore, sore demi sore. Itunya kitab Suyar Alamin Nubalak. Eh, yang mana hari ini, eh, ada setengah ulama buat kesimpulan ataupun buat ringkasan. Eh, yang mana 30 jilid, 40 jilid. Ya, eh, setengah ulama ni buat ringkasan. Di antara ulamanya iaitu Dr. Muhammad Sharif. Dan eh, Muhammad Musa Sharif eh seorang okay, ulama Saudi yang dia buat nah eh, yang bu, uh, buat orang panggil apa? Eh, Wak menkase kita siar a'lamun nabala ini ni 40 jilid 30 jilid hari ini yang ada di sisi saya saya beli ni iaitu 2 jilid sahaja sasah. Eh 2 jilid besar-besar. Nah -besar. eh, namanya eh, Nuzhatul Fudala. Eh, nuzhatu Nuzhatu Al Fudala eh karya ataupun ringkasan kitab dia yang telah ringkasan kitab Syiar Alamin Nubala ada banyak kitab lagi eh ada banyak buah kitab lagi yang Imam Az-Zahabi karya mengenai dengan kitab-kitab hadis yang karya mengenai dengan kitab kitab hadis iaitu seperti Al Muqaddah Al Muqaddah ni bersakut dengan mustalahul hadis mustalah hadis eh uh, jenis-jenis hadisnya hadis sahih apa dia hadis hasan apa dia hadis dhaif apa dia dan juga jenis-jenis hadis dhaif apa dia al maghabari al matruk eh, dan juga al munkar asyadh dan juga sebagainya sampai kepada peringkat al mawdu' tu bahawa mana kitab mengenai dengan mustalahul hadis ada kitab yang dia hipun mengenai dengan perawi-rawi hadis iaitu contohnya mizanul i'tidal Eh, yeah, sebut rawi hadis sore-sore dan juga siapa ke hukum katanya ataupun sebut perkataan ulama sebelum daripada dia katanya eh, yeah, pun rawi sore ini, balas mana? Adakah sikah ataupun tidak sikah? Banyaklah yeah, iaitu al, al Zahabi rahimahullah ta'ala dan juga katakan diriwayatkan katanya yeah, 7 tujuh tahun sebelum dia nak meninggal dunia nak mati itu tu Nah, yeah, tujuh tahun tu sebelum dia nak meninggal dunia nak mati itu mata dia buta tak nampak tak ingat lah yang nak karya kita tak boleh dah. Cukup hanya sekadar untuk nak mengajar Wi ilmu kepada anak-anak murid dia itu sahaja Itu Al-Imam Al-Zahabi dengan secara ringkasan Untuk kita nak kenal Al-Imam Al-Zahabi Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Uthman Al-Dimashqi Al-Zahabi Yang meninggal dunia pada tahun 748 Hijrah Ataupun kurunnya ke-8 Muslimin Muslimat Hadiri uh, Muslimin Muslimat Sedang penonton pendengar yang dikasih sekalian jadi Al-Kabair sebelum kita nak masuk kitab dia eh, Al-Kabair bagi Al Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala ni sebelum kita nak masuk kitab Al-Kabair ini ni perlu kita kenal sedikit katanya apakah takrif pengenalan nah niyam ataupun khama Al-Kabair nah, nama kitab dia ni Al-Kabair Imam Az-Zahabi Al letak nama kitab dia Al-Kabair selalu dah nah Al-Kabair selalu dah maka Al-Kabair ni makna gapo Al-Kabair Nah, untuk kita kenal sama al-kabair makna apa? Di segi lughah, di segi bahasa Arab ini ni, al-kabair maksud dia al-ithmul kabir. Al-ithmu al-kabir iaitu dosa Nah, iaitu dosa besar. Ai ma wa'adahu Allah bin nar. Iaitu segala perbuatan, segala dosa yang apabila buat dah Allah Taala janji katanya siapa buat dosa itu tu Allah Taala akan janji dengan dia nya iaitu neraka. Allah Taala janji neraka kepada dia. Nah, kalau lah dosa mana-mana perbuatan mana-mana yang kita buat di dalam dunia ini adalah perbuatan yang Allah Taala janji katanya siapa buat benda ni dia akan dapat masuk neraka, akan kena masuk neraka, itu dipanggilkan katanya al-kabair dosa besar. Manakala di segi bahasa istilah iaitu kullu dhanbin setiap dosa. Yang yang orang panggil katanya setiap dosa yang sabit daripada nas. Nah, yang ada sebut melalui daripada nas. Nas ni maksud apa? yang ada dalil daripada nas iaitu al-Quran daripada Quran. dan juga daripada daripada al, al hadis iaitu as sunnah dan juga daripada al ijma nah bahawa Nah, itu adalah dosa besar. Allah Taala sebut dalam katanya benar ni dosa besar. Maka sudah dosa besar. Ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut katanya benar ni dosa besar. Maka dosa besar. Ataupun ijma khususnya sahabat pakat oyak belaka katanya ini adalah dosa besar. Maka dosa besar. Yaitu segala benar yang Nabi yang Allah Taala oyak katanya itu dosa besar. Yang Nabi SAW kata itu adalah dosa besar dan juga fuak-fuak sahabat daripada ulama sahabat sampai kepada ulama belakang zaman belakang ini pakai ayat belakang kata انه kabirah itulah adar rafsah atau ataupun azimah iaitu dah sofsal lah sama juga benar yang besar buat ataupun benar yang telah dijanjikan katanya benar itu tu nah eh, sesiapa buat dia akan dapat seksa yang pedih eh, seksa yang kuat pada hari kiamat nanti ataupun sesiapa yang buat benda tu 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 alaihi haddun iaitu nah eh, ada ada pelatorai ataupun ada ada bot long ada had dia di dalam dunia ini dia katanya kena eh, seperti contohnya zina biar zina ini ni bagaimana kalaulah telah menikah nah eh, telah menikah kena merajamkan iaitu pegang matu dia sampai kepada mati dan juga kalaulah mereka mana orang mana yang zina ya, tetapi dia belum kahwin lagi iaitu orang muda lah ya, orang sol orang yang tak menikah lagi kalau lah berlaku zina di dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berjanji katanya az-zaniatu waz-zani ya uh, apa uh, fajridu kull wahid min huma mi'at jalda iaitu suruh godel dengan kayu uh, sebanyaknya 100 kali godel dan juga dan <tik> uh sabit daripada hadis nabi iaitu kena uh, kena hamak mereka itu yang zina itu duit daripada kampung haramedia selama setahun. Tak saya duduk dekat kampung setahun. Itu adalah had ya, bot longtod deno asasannya mengenai dengan <coughs> mengenai dengan zina yang Allah Ta'ala sebut dalam al-Quran. Nah ya, maka sesiapa yang yang buat mana-mana, orang panggil kata, mana-mana perbuatan yang ada hak seperti ini, ni itu dinamakan katanya adalah dosa besar. Nah, adalah dosa besar. Jadi, uh, mukminin muslimat, mukminin mukminat muslimin muslimat, sedang penonton pendengar yang dikasih sekalian. Jadi sebenarnya dosa nak besar, itu siap kata kita tahu katanya, di sana ada Al-Kabair sebagai dosa besar, dan juga tak syak katanya di sana ada juga beberapa dosa yang dinamakan katanya dosa kecil orang panggil dosa leh. As-sara'ir dalam bahasa Arab. Nah dalam bahasa Arab, as-sara'ir. Kalau ada dosa besar, al-kabair. Kita telah kena ta'rih dia tu, kabair ni makna gapa. Nah, kabair ni makna gapa, kita telah tahu makna dia. Iaitu, segala perbuatan yang kera'i -kera kata benar itu adalah dosa besar. Hadis banyak kata benda tu adalah dalam sofsan. Kabirah dia panggil dalam sofsan. Minal kabair. dan juga, eh, ajma' ulama yang katanya, itu adalah dalam juga. ataupun, kadang-kadang tak sebut dengan secara direct. dengan dengan secara betul-betul katanya itu adalah dalam sofsir, Tapi dijanji katanya, siapa buat benda ni akan kena azab Allah Ta'ala pada hari kiamat. Itu, dikira dikirakan kata dalam juga. Ataupun perbuatan yang Allah Taala yang kata ada ada had ada dena dia di dalam dunia ini. Ya, seperti zina tak adillah. Ya, seperti zina ataupun perbuatan mana yang buat dah Allah Taala akan laknat dia ataupun Nabi SAW akan laknat dia. Ya, benda ke apa ikut seperti orang lelaki yang merupai ataupun hidup pepakaya dia ya, yang yang nak wawi supaya dengan orang tina ataupun orang Tina yang hidup dia nak waktu dengan orang yang Tepone waktu lah. ataupun dalam bahasa sosial orang panggil Atau petisam. Eh, ataupun orang panggil bahasa sosial katanya petisam. Ini Nabi SAW laknak, maka itu adalah dosa sah. Nah, segala benda yang Nabi laknak dan juga segala benda yang Allah Ta'ala laknak dikhirakan dosa sah. Akilur riba, orang yang makan riba. Nah, orang yang wirishwah, Eh, dan juga orang yang duduk tengah, orang yang wik, orang yang mik, eh, orang yang makai, orang, orang yang duduk tengah reba itu sakut. Habis orang yang sakut dengan reba, eh, dalam hadis seperti kita dah biasa dengar semua so, kata, eh, itu dilaknakkan oleh Nabi SAW. Apabila benda itu adalah dilaknakkan oleh Nabi, maka segala benda yang telah dijanji kata kena laknak daripada Allah, daripada Nabi, dikirakan kata dia adalah dosa besar. Nah eh, dosa, dosa besar. Ya, yeah, habis tu jangan kita tu kira kata eh tak apalah benda adalah dosa kecil saja. Tak boleh kira. Ya, yeah, ada ada beberapa orang Islam yang dia yang kata buat apa dia buat dosa ni ni? Dosa kecil ya. Dia, dia dia tak buat kali dosa besar. Ya, yeah, buat dosa halus dia panggil. Buat maksiat ke, buat dosa kecil ni. Ya, yeah, buat apa tak tinggal benda ni, buat apa dia buat benda ni, bahkan dia dalam maksiat, dia jawab apa katanya, oh tak apa dosa ni dosa kecil, ya bukan okay, dosa besar kita tak sewi sapa kepada eh yang seperti itu kerana setiap kala setiap ataupun segala dosa itu tu sebenarnya ingatlah katanya kita sedang-sedang dok wak dosa kepada Tuhan yang yang sangat besar. Walaupun dosa kecil tapi orang yang kita wak salah terhadap dia iaitu Allah Taala tu adalah Tuhan yang sangat besar. Allahu Allahu akbar Tuhan yang sangat besar. Dan maka jangan kita ingat kata Nah, ini benda kecil dah aku nak buat. Eh, dosa yang kecil saja aku nak buat. dah. Apabila kita nak buat dosa, kita nak segala eh, nak satu dosa yang kecil pun, dan kita selalu ingat katanya Allahul al Kabir iaitu Allah Taala sangat besar. Eh, walaupun dosa kita yang buat itu tu kecil. Habis itu katanya salafus salih tarku iaitu tarkul khati'ati aisaru min talabit taubah. Sebenarnya tinggal benda-benda dosa itu tu adalah sangat mudah eh, daripada kita nak minta bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tinggal, tinggal dulu dah, tak usah buat dulu. Eh, itu adalah lebih mudah lagi. Eh, eh kalaulah nak banding dengan eh, dengan kita duk sangat-sangat eh, duk nak minta bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk kepada kita Al-Kabair bagi Imam Al-Zahabi ya, eh, Di muka sebagai muqaddimah daripada penulis dia sendiri Dia sebut mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wala'udwana illa ala al zalimin والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فهذا كتاب فهذا كتاب فهذا كتاب, فهذا كتاب مشتمل على ذكر جمل في الكبائر والمحرمات والمنهيات أما بعد إذا أن إني لك كتاب Uh, bubuh masuk gi beberapa per, beberapa perka, ber, per, per per perkara eh, daripada al-kabair dosa wal muharramat nah benar-benar yang Allah Taala diharamkan wan manhiyat dan juga yang Allah Taala larang iaitu al-kabair al-kabair iaitu ma anhu Allah wa rasuluhu benar -benar yang Allah Taala larang nabi larang di dalam al-Quran di dalam sunnah dan juga sabit daripada athar as-salafus salih eh, bahawa daripada sahabat baik tabiin baik atba'ut tabiin baik bahawa mereka sepakat so, baka, kata benda ini eh, adalah eh, adalah dosa besar eh, adalah dosa besar wa qad tadammana Allah ta'ala fi kitabihil aziz liman ijtanaba al-kaba'ir wal muharramat ay yukaffira anhu as-saghair min as-sayyi'at intajtanibu kaba'ir ma tauna anhu ankum sayyi'atikum wa nadkhilukum karima Allah Taala berjanji katanya sesiapa yang dia menjauhi daripada dosa safsah eh, jauh daripada dosa dosa nah maka Allah Taala akan ampun kita ni ataupun mana-mana orang Islam yang dia sanggup nak tinggal dosa safsah nak jauh cari jalan Nak usahakan jauh daripada dosa besar, mana-mana dosa besar, maka dengan sebab dia menjauhi daripada dosa besar itu tu, Allah Subhanahu Wa Taala berjanji itu Allah Taala akan ampun dosa kecil kepada dia. Eh, kerana Allah Taala sebut kata instant intani bu kabair, kala kamu menjauhi daripada segala dosa besar. Yang telah dilarangkan untuk kamu buat benda itu, maka nukafir ankum sayyiatikum. Allah Taala janji katanya, kami akan mengampunkan Eh, segala dosa kamu itu dosa kecil lah. Wanudakhil yang keduanya wanudakhil kum mudakhil yang kerima dan juga Allah Taala akan memasuki kita di dalam syurga yang sangat mulia. Ya eh, Allah jani kita ingat dosa ni Allah Taala akan berdosa. Allahu Akbar. Usha. Nah, eh, hari ini alhamdulillah lah. sebab ada sebab lah hari ini. Eh, ada sebab dah buat apa kita kena main ganji kita al kabait. Yaitu tujuannya kita nak dapat keampunan. Satunya taksyaknya kita nak untuk nak kena akan dosa-dosa besar yang disebutkan oleh Al-Imam Al Zahabi dalam kitab ini Serta kita nak menjauhi daripada dia Apabila kita menjauhi daripada benda itu Maka kita akan dapat Al-Kafarah Iaitu uh, ampunan dosa Daripada Allah Ta'ala itu khususnya ampunan dosa kecil kita Ini dosa kecil tak syok kata kita ada eh, Dosa kecil, dosa haluh, bablek ni eh, Tak syok katanya kita ada Setiap orang ada eh, Sama ada saya sendiri pun ada dosa kecil Eh hab itu dosa kecil ada yang kita buat dengan sengaja kita tahu dan juga ada dosa kecil yang kita buat dengan tidak tak tak, tak khabar okay, panggil tidak sengaja tidak tidak, men, tidak sengaja dan, tak khabar maka kita nak tupai eh, dengan sebab kita kena hari ini ke insyaallah insyaallah kita akan dapat menjauhi daripada dosa-dosa itu Sehingganya kita akan dapat keampunan daripada Allah Subhanahu taala dan juga akan dapat masuk syurga ni tak ada sebab alhamdulillah الذي هدان الله, الله تعالى, تعالى, تعالى في الكبائر إن شاء الله فقد تكفل الله تعالى بهذا النص لمن اجتنب الكبائر أن يدخله الجنة فهذا جاني يعني جاء تعالى نفسه يبقى والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما هم يغفرون وقال <سؤال> تعالى يعني الذين yajtadibuna kabaira al-ithmi wal fawahish illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Orang yang jauhi daripada segala dosa besar itu tu Allah Taala akan akan ampun janji dua ayat ni. Nah, hum yaghfirun. Nah, Allah Taala akan berasa wasi'ul maghfirah. Sesungguhnya Tuhan kamu itu tu keampunan Tuhan kamu sangat luas. Tuhan janji itu keampunan juga. Manakala Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut katanya as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah Wa Ramadanu ila Ramadan mukaffaratun lima bainahunna idza ishtanabat al-kaba'ir. Hadis riwayat eh riwayat Imam Muslim dan juga Imam Ahmad. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda katanya semayil lima waktu dan juga hari Jumaat Jumaat sampai kepada satu Jumaat Jumaat satu Jumaat sampai kepada Jumaat yang seterusnya Ramadan tahun ini sampai kepada Ramadan yang akan datang Nah di antara itu tu mukaffaratun lima bainahunna Allah tak nak pun dosa. Zuhur sampai asar di antara tu mukaffarat Allah tak nak pun asal Asar sampai maghrib di antara itu kalaulah ada dosa kecil mukaffarat Allah tak nak akan pun dosa. Ngarik sampai kepada Isya, kalau lah ada dosa kecil yang kita buat, mukaffarat, Allah Ta'ala akan berdosa. Dan juga Isya sampai kepada uh, sampai kepada subuh, mukaffaratul lima bainahunna, kalau lah ada dosa kecil yang kita buat, Allah Ta'ala akan berdosa. Yang pentingnya kita kena semayah lima waktu. Eh, dengan sebab kita semaya lima waktu itu, Allah Ta'ala akan berdosa. Sama juga hari Jumaat ini yang kita semaya tengah hari tadi. Dan juga sampai kepada hari Jumaat depan, di antara ini, ini tujuh hari ini, ni eh, dosa kecil itu. InsyaAllah kalau kita semaya Jumaat pula pada minggu depan, Allah Ta'ala akan pun dosa. Wa Ramadhan ila Ramadhan. Sama juga Ramadhan tahun yang telah lepas sampai kepada tahun ini. InsyaAllah di antara itu dosa-dosa kecil. Eh, Allah Ta'ala akan berdosa. Tapi dengan syarat. Eh, dengan syarat. Katanya, Idza shtanabat al-kaba'ir apabila kita menjauhi daripada buat dosa besar. Allahu akbar. Ingatlah katanya kalaulah kita doa ada dosa besar buat. Nah, kita doa ada dosa besar do buat mana-mana masa. Allah Taala tak akan nak ampun dosa kecil kita. Nauzubillahi min Ingat jaga baik-baik maka katanya al-Imam Az-Zahabi al fata'ayyana 'alaina al-fahsh 'an kabair maka wajib di atas kita ni kena peksat kena cari eh, untuk nak kena eh, we check eh, untuk nak kena mana-manakah dosa yang dinamakan ataupun dibilang kata dia adalah dosa sama ya likai yatajannabaha al muslimun untuk orang Islam ni menjauhi nah eh, kita nak ngaji untuk nak kena dosa besar untuk kita nak dapat keampunan daripada Allah Taala terhadap dosa kecil yang kita buat kerana semakin mana kita dah ada dosa besar, dosa kecil kita, man, banyak tak mana pun, Allah Ta'ala tak akan apung Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na'udzubillah min zan. فَوَجَنَّ الْعُلَمَاءِ رَحِمَهُمُ اللَّهِ قَدْ اِخْتَلَفُوا فِيهَا فَقِيلَ هِيَا سَبَعْ Apabila Imam Zabir yang kata, bagi pergi cari, buat kaji yang tengok, untuk nak cari. Wapa ni dosa-dosa besar, lagi cari. Saya say hanya, Eh, jumpa perselisihan ulama ulama ni oiak kata tujuh dosa ya, besar kerana nabi oiak katanya ijtan ibu sab'al mubiqat kerana nabi biasa sebut katanya menjauhilah kamu daripada tujuh dosa besar yang akan membinasakan al muhlikat yang akan membinasakan kamu maka ulama oiak katanya dosa besar hanya tujuh eh, mengikut hadis ni ataupun yang disebutkan oleh nabi di dalam hadis ni sahaja ada setengah ulama eh, tujuh perkara tu gapo syirik main sehe bunuh orang dengan tidak tidak ada hak dia eh, dan juga makan harta anak yatim makan riba dan juga lari diri daripada hari buat perang pada jalan Allah Taala dan juga yang ketujuhnya tuduh orang perempuan yang bersih yang cuci yang beriman itu tu kata dia adalah orang yang eh, berzina ataupun orang yang buat dosa terhadap Allah Subhanahu Wa Taala tuduh dosa. Eh hadis ini riwayat Bukhari Muslim. Tapi apabila kita kita tengok beberapa perkataan ulama walaupun daripada sahabat sendiri seperti Abdullah bin Abbas radiyallahu <tuh> anhuma dia yang katanya la hiya ila sab'ina aqrab minha ila as-sab' 70 lebih dekat lagi bagi Abdullah bin Abbas ni sahabat nabi ni dia kata Allah dah sapsan 70 sampai kepada 70 sebenarnya wa sadaqa Wallahu ay eh, wa sadaqa Abdullah bin Abbas benar perkataan eh, Abdullah bin Abbas nah benar perkataan eh, Abdullah Ibnu Abbas wa amma al hadith fa ma fi fihi hasul kabair hadis tadi kalau nabi ayat katanya suruh menjauhi daripada tujuh perkara itu tu eh bukan nak tunjuk katanya tafsir tu ada hanya tujuh dah nah nabi sebut hari tu tujuh ada lagi beberapa hadis yang sahabat lain tanya pulaknya Nabi tanya pula ada lagi beberapa perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dengan hadis yang lain. Wal <tuk> ladhi yattajihu wa yaqumu alaihi aldalil ارْتَكَبَ man irtakaba shay'an min hadhihi فِيهِ mimma fihi الدُّنْيَا Siapa yang wak benar-benar beberapa benar daripada dosa-dosa ini. Eh, dalam dunia ini yang mana Allah Taala janji dengan hak dia seperti bunuh orang, seperti zina seperti as-saniqah bercunggi waja fihi wa'id fil akhirah min azab dan juga ada perjanjian yang Allah Taala janji dengan mereka orang yang buat dosa-dosa ini pada hari ya mereka akan dapat seksa daripada Allah Taala azab ghadab marah Allah Taala eh, atau laknat nah eh, laknat dia melalui lidah Nabi sallallahu alaihi wasallam semua ini dinamakan kabiratun dosofsa blangko nah eh, dosa dosa-dosa nak wala budda min taslim anna ba'd al-kaba'ir akbar min ba'd ta'sy kata nya ada beberapa dosa-dosa itu tu dia sangat besar lebih daripada dosa-dosa yang lain ala tara anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam adda asy-syirkah billah min al-kaba'ir ma'a anna murtakibahu mukhalladun fi an-nar wa la yaghfiru lahu abada eh tak eh, tak dalam tak, tak tahu katanya tak tak, tak tengok kena eh tak tahu katanya tak tahukah kata Nabi Nabi Bila, syirik besar, syirik kepada Allah Taala itu adalah daripada dosa besar. sesiapa yang buat syirik maka dia akan kekal di dalam api neraka dan juga Allah Taala tak akan ampun dosa dia innallaha la yaghfiru ay bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha sesungguhnya Allah Taala akan tak ampun eh, dosa orang-orang mana yang dia buat syirik terhadap Allah Taala tapi dosa lain tu dia akan ampun eh, bagi Allah Taala bagi orang yang Allah Taala kehendakilah nah, itu sebagai muqaddimah daripada al-imam az-zahabi Al rahimahullahu taala di dalam kitab kabair dia ini maka termasuklah kita eh, pada dosofsay yang pertama pada hari ini kita akan nak mula masuk dasafsa, Nak kenal dosofsay al-kabiratu al-ula dosofsay yang pertama yang imam az-zahabi sebut di dalam kitab al-kabair dia ini yang dia yang itu dia sebut katanya asyirku As billah syirik kepada Allah subhanahu wa taala Allah hadirin muslimin muslimat mukminin mukminat sedang pendengar dan juga penonton yang dikasihi sekalian jaga baik-baik kita lah daripada melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kerana syirik-syirik ini akan nak mari merusak nak mari nak mari merusakkan wa kalimah syahadah kita ni punah. Kerana kita telah menyaksi kita telah mengatakan dua kalimah syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Asyadu an la ilaha illallah. Yang mana asyadu an la ilaha kalimah la ilaha illallah ini ni. Dia ada dua perkara iaitu ataupun dua rukun yang pasti kita kena geti dan juga kena ada, kena fikir, kena ada, kena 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 rasa sama. Rasa yang pertama iaitu la ilaha, nafi, annafyu. Ya, annafi ataupun annafyu iaitu nafi, patiset eh, Ya, tolak. Ya, eh, tak terima mana-mana tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Illallah yang kedua illallah iaitu al-ithbat. Nah, kita mensabitkan bahawa satu hai yang patut kita beribadat kepada dia hanya satu saja iaitu Allah hu Subhanahu wa taala. Fa akbarul kabair asyirku as billah. Imam Zahabi katanya maka dos di, di, daripada kalangan dosa besar ni dosa besar yang juga sangat besar sekali daripada kalangan dosa besar, besar syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana syirik ini dua jenis yang ada dua jenis iaitu wahwa huwa Ya, dua jenis syirik yang patut kita kena kenal dan juga patut kita menjauhi daripada dua-dua jenis syirik ini yang kita akan terjuluh terjunuh ataupun kadang-kadang kita ralik mengadakan di dalam hidupan harian kita di dalam dunia ini. Kita kena jaga syirik. Eh, kita kena ngaji juga di antara benda yang kita kena ngaji iaitu kena syirik. apa kita kena kena syirik kerana syirik ini boleh nak merosakkan akidah kita, tauhid kita, pegangan kita dan juga kalimah syahadah kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ahaduhuma yang pertama sekali asyirkul akbar lah, syirik besar. Maka apabila jenis yang pertama adalah syirik besar, tak syok katanya. Eh, jenis yang keduanya iaitu asyirkul asgar, syirik kecil. Ha, nah, syirik kecil. Tapi apakah maksud syirik ini? Nah, dia sebut katanya ahaduhuma ayaj'ana lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu min hajarin aw shajarin aw qamarin aw nabiyyin aw shaykhin aw najmin aw malakin aw ghayri dhalik. Iaitu bahawasanya kita ambil benda lain bersekutu bersama dengan Allah Taala. Nah, semua bersama dengan Allah Taala. Nah, hal ini mana kata syirik ini sama. semua, benda ini tih, semua benar nanti semua kepada Allah Taala kata. Kalaulah mana makna mana mana manusia tinggal Allah Taala dulu dan juga semua kepada benda lain dulu dah, atau, atau, atau lebih teruk lagi. Dan juga dinamakan kata syirik besar juga. Nah, iaitu bahawa seambil benda lain mari sekutu dengan Allah Taala beribadat selain daripada Allah Taala juga bersama dengan Allah Taala. Sama ada bersama ada benda itu adalah batu, ke semua batu ataupun pun kayu ataupun bulan ataupun ke semua kepada nabi mana-mana nabi ataupun ke semua kepada mana-mana tok guru ataupun ke semua kepada bintang-bintang dan -bintang, ataupun matahari ataupun ke semua kepada malaikat-malaikat mana-mana pun semua itu tu tak boleh haram dan juga dikirakan katanya syirik besar dan juga syirik besar itu adalah minal kabair ataupun akbarul kabair daripada dosa besar yang sangat besar sekali. Kerana Allah Subhanahuwataala sebab sebut katanya innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Taala tak akan nak ampun dosa bagi sesiapa yang mensyirik kepada Allah Taala. Nah, siapa yang syirik kepada Allah Taala, Allah Taala ta tak ampun dosa. Dan juga Allah Ta'ala sebut lagi katanya Inna syirka la zulmun azim Sesungguhnya syirik itu tu adalah kezaliman yang sangat besar sekali Kezaliman yang sangat besar sekali Nah eh, Kerana dosa besar ini ni eh, Dosa besar syirik ini ni adalah dosa yang sangat besar Nah eh, Kita Allah subhanahu wa ta'ala ni menciptakan kita. Cipta kita Allah ta'ala. So, eh, so dia ya. Dia, dia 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 satu sahaja yang mencipta. Tak ada tak ada sepakat dengan orang lain orang panggil. Tak ada mana-mana makhluk lain yang sepakat dengan Allah Taala untuk menciptakan kita. Dak. Tuhan satu sahaja sebagai eh, Tuhan yang menciptakan kita, Tuhan yang mengurniakan memberi nikmat kita kepada kita semenjak yang kita berada di dalam perut ibu kita lagi. Hari yang kita selepas daripada kita lahir uh, ataupun keluar daripada perut ibu kita Allah Ta'ala lah yang mengwinikmat kepada kita. Kau masa kita kecil, sengahnya nak besar. Ataupun sampai kepada masa kita sekarang lah ni, Tuhan yang satulah yang sentiasa memberi nekmat, winekmat segala nekmat kepada kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. syirik kita kepada Allah Ta'ala. Tu hai nyawa kepada kita. Tu hai wi nekmat, ski, rezeki, segala benda kepada kita. Tuhan yang menciptakan kita. Tapi akhir-akhirnya, kita mensyirikkan kepada Allah Taala lagi minta doa kepada orang lain lagi semua kepada benda lain. Allah tak zaleng kan ni. Nah, Tuhan yang kita patut kita beri ada itu yang mensyitapkan kita tapi kita, kita syirik benda lain. Tak syaklah Allah Taala dia katanya innasyirkah zulmun azim. Ini adalah dosa ini adalah kezaliman yang sangat besar. Hadza azlamuz zulm. Nah, iaitu bahawa kita me Allah Taala ni berskutu dengan makhluk-makhluk yang lain daripada makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala sebut lagi katanya innahu may yushrik billahi faqad harramallahu alaihi Jannah wa ma'wahu n-nar Sesiapa so, yang bersyirik kepada Allah Taala, semua benda lain selain daripada Allah Taala. Sesungguhnya Allah Taala telah haram ke atas dia iaitu akan al-jannah syurga. Tak masuk orang syirik kepada Allah Taala. Dan juga tempat duduk dia ini ni adalah nar Neraka tempat duduk dia. Na'udzubillahi min zalik. Ini adalah dosa Ya, yeah, dosa yang sesiapa yang bersyirik kepada Allah Subhanahu wa taala, semua benda lain, ya, yeah, semelah pun semelah kerana benda lain. Uh, ke, ke, semelah kerana benda lain selain daripada Allah Taala. Tak ada semelah kerana Allah Taala dak. Ya, yeah, semelah binatang suatu binatang sama ada ayam ke itik ke kambing ke uh, ataupun apa dia lagi, lembu ke mana-mana binatang patut sebenarnya kita kena eh, ya, semelah dia kerana Allah Ta'ala, tapi kita pergi semelah benda itu untuk nak wik kepada si mati, wik kepada Tok Wali, wik kepada mayat-mayat orang solihin mana yang duduk di tanah di kubur, kita semelah kerana dia, wik kepada dia. Tidak, dengan tidak sebab kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ini adalah syirik. Kerana ingatlah katanya, Az-Zibhu, semelah-semelah itu tu adalah ibadat juga. Nah, ya. Ibadat dikira kata ibadat juga. Semelah binatang itu tu, Ya, eh, kata semelah juga. Nah, ya, habis itu apabila binatang mana kita semelah. Kita tak sebutkan nama-nama Allah Taala semasa kita semelah dia itu tu, maka binatang itu haramkan kita makan. Tak boleh nak makan. Ya, eh, syarat binatang yang akan halal. Ya, dibolehkan kita, diharuskan kita boleh makan. Pasti binatai itu disemelah. Kalau lah itu tu kena semelah lah. Seperti ayat kalau ikan tak kena semelah. Dah. Eh, mana dia semalai ike pula tu. Eh, binatai yang disyaratkan untuk kita semalai, maka pasti kita kena semalai dengan sebutkan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Sesiapa yang melakukan syirik itu, duk semua pun lagi berdoa, duk minta, dengan, minta pertolongan kepada kubur-kubur, sesiapa pun untuk wali ke gapa ke, eh, jin ke syaitan ke, ikutlah. Eh, selain daripada beribadah. Ingatlah katanya ibadah yang kita kena buat terhadap Allah Ta'ala bukan semaya sahaja. Eh ya, bukan kepo saja. Eh ya, bukan hanya baca Quran saja. Eh ya, tetapi amal a'malul qulu. Pasti kita kena kita kita kena tunai ataupun buat benda itu tu kerana Allah Taala satu juga. Eh ya, takut kena takut kepada Allah Taala. Kasih kena kasih hanya kepada Allah Taala. Wi banyak lebih daripada kasih. Tak salah kasih. Tapi jangan mengkasihkan ataupun mencintakan kepada orang lain lebih banyak daripada cinta kepada Nabi SAW. Nah, kadang-kadang nah, setengah orang ini kasih kepada orang lain lebih daripada Allah Ta'ala. Wa minan nas, ma min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu Allah Ta'ala raya. Allah Ta'ala raya ala kera'i katanya, wa minan nas, ada daripada kalangan manusia yang amik. Nah, amik mai ittakhizu min dunillahi ammi orang lain selain daripada Allah Taala ni mari jadi tuhan kepada dia anda dan seolah kata di peringkat tuhan dan juga kasih kepada benda tu tu lebih kasih ataupun uh, kasih kepada benda itu kasih kepada orang itu serupa dengan dia kasih kepada Allah Taala atau lebih kasih uh, ke atas Allah Subhanahu Wa Taala lebih kasih kepada Allah Taala lagi Sebenarnya orang yang beriman kepada Allah Taala ni dia kena kasih kepada Allah Taala lebih banyak daripada kasih benda lain. Ya jaga baik-baik. Nah habis tu Imam Zahbiwayat kata, faman asyrak billah thumma mata musyrikan. Sesiapa yang hidup dia dalam dunia ini duk duk dengan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu akbar. Syirik. Semua. Eh, tidak ibadat mana kepada Allah Taala. Maka kalaulah dia mati dengan keadaan bersyirik kepada Allah Ta'ala itu tu, فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ قَطْعًا Dia akan termasuk di dalam api neraka, jadi ahli neraka selama-lamanya. نَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ ذَلِكِ Dah susah lah. Ini kita ada keceknya, syirik besar. كَمَا أَنَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَاتَ مُؤْمِنًا فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ الْجَنَّةِ وَإِنْ عُذِّبَ فِي النَّارِ sama juga dengan orang yang dia beriman kepada Allah Ta'ala dan juga dia mati dengan keadaan beriman kepada Allah Taala maka dia adalah daripada kalangan orang yang dapat syurga ahli syurga wa in uzziba bin nar walaupun dia belum nak masuk masuk syurga itu tu dia ada dosa yang kena di diazabkan dibasuhkan di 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 abang, kena masuk neraka dulu kena di, kena bakar kena azab dia dalam api neraka dulu akhir sekali habis dosa dia akan masuk dalam masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala juga Allahu akbar satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut katanya ala unabbiukum bi akbaril kabair Nabi tanya kepada fuq fuq sahabat tiga kali Nabi tanya Hey sahabatku uh, nak kedak aku nak beritahu tahu kepada fuq kamu akan dosofsa uh, bi akbaril kabair dosofsa dan juga daripada kalangan dosa yang sangat besar-besar dah dia tapi adalah wan orang panggil dosa yang sangat besar Sahabat jawab kata, "Bala ya Rasulullah." Ada ke sahabat dia tak sempat nak, nak nak dengar. Mu Nabi ayat nak dak? Tak sempat nak nak. Eh, sahabat selalu cempak dia jawab katanya, "Bala naklah." Kerana untuk nak tahu dia juga boleh nak melarikan daripada dosa dosa itu. Nabi jawab kata, "Al-isyraku billah," iaitu syirik di kalangan dosa-dosa besar, kamu bersyirik kepada Allah Taala. Bersekutu wa uququl walidain dirhaka kepada dua ibu bapak dengar taat. Eh, wa kana muttaki'an. Kalau nabi jawab mula-mula tadi tu nabi dok nyane. Eh, nyane dia nak nyanalah. Muttaki'an. Fa jalasa maka bawa jawab dua perkara dah nabi naik mari duduk. Eh, Fa qala ala wa qauluz zuur, ala wa shahadatuz zuur. Dan juga yang ketiganya iaitu perkataan yang dusta. Dan juga saksi yang dusta. Saksi kita jadi kita yang kena jadi saksi kepada orang lain, kita pergi jadi saksi dengan secara bahang orang panggil kecek bahang ataupun jadi saksi yang bahang. Fa mazala yuqarriruha hatta kulna laitahu sakat. Nabi itu sebut ni ya, tiga perkara tulah. Ya sebut tiga perkara tu, saya so, dengan jawab kami hak atau tahu dah. Ya, dengan al hati katanya wuti boleh Nabi. Hadis yang diriwayatkan ya, oleh al-Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Eh, maka ijtam ni as-sab'a malbiqat sama juga termasuknya syirik yang pertama sekali dosa yang paling besar. Lagi hadis Nabi SAW sebut katanya man baddala dinahu faqtuluh. Ya, eh, sesiapa yang tukar agama dia. Jadi orang Islam tukar. Mana tertinggal agama Islam lah. Eh, tinggal agama Islam, maka Nabi katanya faqtuluh. Bunuh dia. Ya, eh, maka ini adalah had orang okay, panggil. Kalaulah apabila murtad seorang mana orang Islam yang sangat tinggal agama dia, wanak mari jadi orang Islam. Tapi besar lagi duduk dalam masyarakat, eh, khususnya duduk di kerja tempat yang jauh daripada masyarakat Islam, tak kenanya saing ataupun uh, saudara Islam, tak kenanya semayah duduk di dalam masyarakat. Ada orang Islam. Nah, lagi dengan dengan masyarakat orang kafe itu. Eh, saya besar sekali kira tu, semayah tak mesti kena semayah. Nah, dan juga Quran tak mesti, puasa tak mesti. Ya segala benda yang Allah Taala suruh tak mesti saya ingat sekali dia sanggup nak tinggal agama Islam dia. Faktulu ini dikirakan kata had maka eh amalan yang tinggal agama Islam ini dikirakan katanya dia adalah dosa besar. Kerana nak pergi kepada syirik ke? Eh? Nah kalau tinggal agama Islam maknanya katanya dia nak pergi kepada syirik. Nah wa na'u thani manakala jenis yang kedua daripada syirik iaitu syirik kecil lah. Dia eh, iaitu ar-riya'u bil a'mal. Riya' dia eh, nak tunjuk amal dia kepada kepada orang lain. Eh, selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Faman, ya eh, faman, eh, faman rabbihi, ya'mal faman yara faman kana yarju liqa'a rabbih faly'mal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati Allah Taala dia kata sesiapa yang dia ada harap pen nak jumpa dengan Allah Taala. Nah, sesiapa yang ada harap pen nak jumpa dengan Allah Taala, Nah, maka haraplah dia beramal dengan amalan yang soleh. Suruh buat yang baik. Dan juga di samping buat amalan yang baik itu tu wala yusyrik. Jangan dia syirik ibadat yang dia buat kepada Tuhan dia tu kepada mana-mana satu orang dalam dunia ini. Nah, contohnya nah, iaitu la yura'i bi amalihi ahad. Yang dia tunjuk amalan itu kepada orang lain. Nah, iaitu riak. Amalan riak nak tunjuk amalan orang okay. yang dia buat itu tu kepada orang lain. نبي يا دكتنا اياكم والشرك والأصوات فقاموا وجاؤوا دائما شركة شيء. صحابة دكتنا هي رسول الله قاؤولي يا شركة شيء. ما كنا بجاوى كتنا الرياء يقول الله تعالى يوم يجازي العباد بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤونهم بأعمالكم في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Ada yang diriwayatkan oleh al-Imam Ahmad dan juga al-Imam Al-Baihaqi yang disahihkan oleh al-Imam al, al disahihkan yani, oleh Syekh Al-Albani dalam kitab silsilah dia. Hai kiamat Allah Taala akan royak kepada orang yang buat amal. Kalau kita dalam dunia ni semaya nak tunjuk kepada orang lain, sedekah nak tunjuk kepada orang lain. Ya, nak tunjuk kepada orang lain, baca Quran nak tunjuk kepada orang lain. Hari kiamat Allah Taala akan hamak kita. Nah, suruh kita pergi cari orang yang kita tunjuk amalan kita dalam dunia ni kepada mana-mana manusia, pergi, pergi cari dia. Dan juga pergi minta pahala daripada dia, pahala yang orang yang kamu meriak tunjuk amalan kamu dalam dunia, dunia ni, pergi minta pahala dengan dia. Yang minta dengan aku. Allahu Akbar. La ilaha illallah la usyriku bihi syai'ah. Lagi Nabi SAW sebut katanya, Ya hari kiamat Allah tak akan sebut man amila amalan 'ashra ma'i ashraka ma'i fihi ghayra fa huwa li, fa huwa lilladhi wa ana minhu bari sesiapa yang diaw amal dalam dunia ni eh, kerana orang lain selain daripada ta'ala buat kerana orang lain bukan kerana Allah ta'ala pada hari kiamat Allah ta'ala akan eh, akan mu'i amalan itu tu wi kepada orang yang dia tunjuk dalam dunia ni lah maka bagi Allah ta'ala bari Allah ta'ala bersih Allah ta'ala menjauhi daripada eh, daripada amalan yang dia buat itu ataupun amalan syirik itu naudzubillahi min dzalik eh, banyak lagi hadis-hadis yang Imam Az-Zahabi sebut di sini eh, contohnya hadis yang bersangkut dengan boleh puasa rubba so imin. bagi kadang-kadang orang yang dia puasa tak boleh balas segapo yang dia puasa eh, mereka lapar dan juga dahaga saja sama juga orang yang mendirikan malam tak dapat pahala gapo bagi dia balas segapo bagi dia mereka eh, iaitu mengatuk sahajalah. Nah, eh, iaitu waqt ridho saja pada waktu malam. Habis itu puasa dan juga qiyam, ya, eh, iaitu kita kena buat kerana Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Ada benar yang sebut katanya Eh, umpama dengan orang yang buat amalan dengan niat riak tunjuk kepada orang lain wasamah nak orang lain dengar so umpama dengan orang yang ambil batu buh dalam beg dia banyak boleh beg we penuh selepas so, daripada itu dia pergi masuk summa yadkhulu masuk dalam nak untuk nak beli barang Maka apabila dia ambil barang dalam nak nak beli tu, eh, dia ambil nak bayar dengan batu yang ada dalam beg dia. Dia tunjuk kepada orang jual kata, "Ambil aku nak bayar dengan batu aku." eh, kerana dalam beg kuning ada batu yang banyak. Sehingga akhir sekali orang yang jual itu tu, eh, ambil batu wa daraba bihi wajha, pegang dengan muka dia. Eh, wala man, man lahu fi kisihi eh, siwa maqalatan nas lahu eh, maka tak dapat apa-apa sekali buat sajalah tak ada nak guna tidak ada manfaat apa-apa Eh, tidak ada manfaat apa sama juga dengan amalan yang kita buat dengan secara riak, sam'ah. Maka kita tak dapat apa lah pahala daripada Allah Ta'ala melainkan pujian daripada manusia saja. Orang puji kita, oh rajin gitu gini, wala thawabalahu fil akhirah. Dan juga dia tak dapat pahala gapa pada hari akhirat nanti. Ini eh, sebut ruwi Nabi. Dikatakan katanya riwayat daripada Nabi, tapi sebenarnya Ining laisa hadithan walakinahu kalamu ba'dil hukama. Bukan hadis Nabi ni. Ya, ulama kerana di antara benda yang kita perlu tahu juga ni dalam kitab Imam Zahabi ini walaupun dia adalah seorang ulama hadis tapi banyak juga ya, riwayat-riwayat perkara-perkara yang dia wari wa ini cerita-cerita yang dia wari wa dalam kitab Kabair ini ya, ada di antara cerita-cerita ya, yang tak sabit daripada Nabi ataupun tidak sahih daripada Nabi walaupun didakwakan kata dia adalah Eh, hadis Nabi SAW Ada lagi riwayat yang dia sebut daripada Andi bin Hatim Al-Ta'i eh, Mengenai dengan eh, syirik ini juga eh, Syirik ini juga Mengenai dengan riak juga yang panjang eh, Tetapi hadis ini Riwayat oleh Al-Imam Al-Tabarani Dalam kitab al mujam Al-Awsad dia eh, Dan juga kitab al mujam Al-Kabir Sama juga Al-Imam Al-Mudhri Sebut dalam kitab Al-Tarhib Al-Tarhib dia eh, Tapi hadis ini adalah hadis yang daif nah hadis yang tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita tak bacalah ada lagi satu riwayat nah yang diriwayatkan oleh nah uh, yang disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin nah di dalam kitab Ihya Ulumuddin bagi Al Imam Al-Ghazali dan juga diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya ya nah, dalam kitab dia yang mana Al-Hafiz Al-Iraqi seorang ulama nah, dia pergi Uh, buat tasheh di cek tengok akhir sekali dia hukum katanya hadis ini adalah hadis yang dhaif syita itu adalah syita yang daif sama syita mengenai dengan uh, orang yang dia buat riak amalan riak pada hari kiamat dia gini akan dipanggil dengan pak nama ya mura'ihi orang yang nak tunjuk amalan wahid riak kepada orang lain ya rajir orang pengkhianat ya fajir orang jahat ya khasir dan eh, orang yang amat rugi ya, dia akan dipanggil pak nama ni pada hari kiamat maka cerita ini ya, adalah cerita riwayat yang tidak sahih eh, daripada kita ihya Ulimuddin dan juga ibnu Abid dunya akhir sekali nya ada orang tanya suila ba'dul Hukamat. ada orang yang tanya orang yang soal, orang hakim orang yang panggil orang bijak Manil mukhlis siapa orang yang mukhlis ni orang yang sangat ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala maka dia jawab katanya alla tuhib muhammad yaitu muhammadatannas nah muhammadatannas nah yaitu orang yang tak suka kepada puji-puji manusia tak suka puji tak kena orang puji apa bila nak orang puji dia tak kena benci nah maka orang inilah adalah orang yang sangat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala kata al-fudail bil-ayyad yang meninggal dunia pada tahun 187 hijrah daripada salafus salih tabi'in dia katanya tarkul amali li ajli nas riya. Tinggal amal tak sebuah. buat. Apa tak kesejik ni? Oh takut orang katanya jus saja. Apa tak baca Quran ni? Takut orang tahu katanya rajin kelajak. Dia baca Quran sedak lajak. Tinggal tak sebuah buat amal Baik itu tu bimbe takut orang kata kepada dia. Riya. Ini adalah riya juga. Eh, seperti ini ini adalah riya juga. Eh, riak juga tinggal amalan tak sesuai semaya, tak sesuai puasa, tak sesuai baca Quran, tak sesuai sedekah, bime takut ai kata nyoi hati dia masya-Allah, takut dia puji. Tak kena sungguh tapi tak tinggal tak saya buat dulu. Eh. Jadi kita yang tak kena untuk orang puji, eh, tak, tak kena untuk orang puji bukan siapa ke kita tinggal tak buat amal itu dah kena buat. Tapi kalau tinggal siapa ke tak buat Al-Fudail bin Iyad, oh kata ini pun dinamakan kata riak juga. Wal amalu li ajli nas syirkun. Maka apabila kita buat satu amalan kerana manusia, ini adalah syirik juga. Nauzubillah min dzalik. Eh, buat kalau buat kerana manusia syirik. Kalau tinggal bimbing takut manusia kata gitu gini, tak siapa kata buat riya. Wal ikhlasu ay yuafiyaka Allah min huma. Dan juga ikhlas-ikhlas ini adalah eh, bahawa so Allah Taala menyelamatkan kamu daripada daripada dua-dua golongan ini. Ya, tinggal amal siapa orang panggil buat amal tak kena orang puji nusu-nusu. Ya, dan juga jangan buat kerana nak orang puji. Syirik. Allahumma afina wa'fu anna. Semoga Allah Taala Wimaaf maaf kepada kita. Ya, dan juga ampun dosa-dosa ya, kita. Itu sebagai dosa yang pertama hari ini yang kita boleh kenal, ya, iaitu Uh, apa dia asyirku billah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala kita boleh kenal dua jenis syirik lah syirik usah dan iaitu siapa kau kita semuh kepada benda lain selain daripada Allah taala sahaja tapi syirik kecil ni seperti riak dan juga samah ni kita semaya kerana Allah taala tapi di samping kita semaya kerana Allah taala ada orang yang masuk eh, seperti hadis yang Nabi dia katanya eh, ada orang yang masuk itu macam mana molek tapi buat apa orang masuk pun oh kalau yang buat ismaya tu nak apa molek fayuzayyinu salatahu Wah semaya tu, we molek. Untuk nak we orang masuk, mari tengok tu. Ha, oh, ini dinamakan kata riak. Nah, riak siapa aku kadang-kadang? Nah, amalan itu tu, batal. Nah, amalan itu tu, nah, batal. Iaitu Allah Ta'ala tidak ambil amalan dia itu. Na'udzubillahi min zalik. Habis itu kita kena jaga. Ini di antara syirik. Tetapi syirik besar-besar ni, nah, iaitu syirik kita kena jaga. Katanya semelah, kita kena semelah kerana Allah Ta'ala. Doa, -oh, adalah ibadat maka lah kita kena berdoa kepada Allah Taala jangan duk gitu tolong eh, minta pertolongan daripada orang lain kerana kita telah berjanji dengan Allah Taala katanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kerana engkau sajalah yang kita nak beribadat kepadanya habis itu jangan kita gi syirik ibadat kepada benda lain atik. wa iyyaka nasta'in sama juga uh, kerana kamulah nah, yang kita nak minta pertolongan. Jangan lagi minta benda lain selain daripada Allah Ta'ala. Nak lagi minta kepada kubur, nak lagi minta kepada pun kayu, nak lagi minta kepada jin, nak lagi minta kepada malaikat, nak lagi minta kepada matahari, kau anak boleh jangan. Hanya kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, barulah kita nak selamat daripada syirik yang besar. Itulah lebih kurangnya pada hari ini. Kita sambung dengan dosa yang besar yang kedua pada minggu depan insya-Allah iaitu qatlun nafsi bunuh nyawa orang manusia. Dan bunuh orang lain وفقنا الله واياكم لما يحب ويرضاه وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رسول الله ربنا وبالاسلام احيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه